87.2% daripada populasi dewasa sudah lengkap dua dos suntikan vaksin COVID-19 setakat Sabtu, sementara 94.3% populasi dewasa terima sekurang-kurangnya satu dos. Konsep Keluarga Malaysia, Rancangan Malaysia ke-12 dan kerjasama bipartisan antara yang disentuh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam temubual khas bersama media. Temubual itu akan disiarkan di saluran Astro AWANI 9 malam ini. Plus Malaysia Berhad Plus maklumkan kerusakan kabel di kilometer 138 Jambatan Pulau Pinang yang menghubungkan bahagian pulau dan seberang perai telah menyebabkan bekalan elektrik terputus di Jambatan dan Plaza Tol Jumaat lepas. Bagaimanapun, ia berjaya dibaiki dan bekalan elektrik pulih sepenuhnya pada jam 3.19 pagi Ahad. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.